Kampung Asahan ni, Kampung Asahan ni. Kita gelap lah, tengok lah, barat tu lah. Sampai ke pinggang. Tak dapat ni. Dah lepas, dah lepas, dah lepas. Dah tutup kan? Pusing, pusing. Tak lepas eh? Ni, nak pergi ke Unicell. Unicell. Dalam-dalam tak boleh pergi pencawang TMB dalam ni air. Jadi sungai dah. Tu. Tiang TMB tu lah, kat dalam air dah tiang TMB nya. Okey. Kat Unicell ni lagi nak pergi pencawang belakang. Air harus deras lagi ni. Ni jalan tau, jalan jadi sungai. Jalan jadi sungai. Tu rumah kongsi kat sana tu lah. Dah terasing lah. Okey, tiang TMB ni dah. Okey.